Okay, hari ni kita nak unboxing ini Grand Sword Blacken hitam. Grand Sword. Kita mau menengahkan masa, kita harus unboxing. Short review sikit. Kita tengok. Kalau ikutkan combo yang asalnya ialah Grand Sword 360 F flat lah. Grand Sword 360 F. 360F. So apa yang kita ada yang ini, ini ialah MQ. Oh nice lah, pakai plastik ni, dia besi semua ni, tapi hitam. Tak ada ni, cantik. Cantik ni pun besi eh. Oh plastik. So ini ialah Grand Sword. Tengok Grand Sword, nice lah, hitam. Sepatutnya kita ada 360 360. So let's check this. Is it 360? We have 1, 2, 3, 4. Oh 380. 380, tengok ada 4. 380 lah, bukan 360. So dia dah bagi salah. This one supposed to be flat. Yes, correct, flat. Dia bagi flat. Rupanya kita dah ada 2 flat. Okay, nice. So kita cuba tengok berat dia dulu sebelum kita assemble. Let's see. So we have 2 flat sudah. Ini ialah, wow, beratnya. Not bad ha. Kalau baby shark tu ni berkata ya, tapi dengan shark edge. Oh, Grand Sword ni lagi berat lah. Hebat, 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 hebat. Ini lagi berat rupanya. 3631 pala ni. Kalau compare dengan Cobalt, Cobalt tadi pun 32 saja, tak berat pun. Grand Sword tadi berat lah. Not bad lah. Entek sedap lah. Ini ialah 380 tadi ya. Oh 360, 387. Oh boleh tahan eh. Flat 18. Oh not bad lah ni. Berbaloi lah ambil ni. Dia agak berat. Okay, hopefully dia ketat lah. Hopefully dia ketat. Alah, satu klik je ni. Tak ketat dah pula. Tak ketat lah. Eh. Aduh, tak ketat dia. Dia tak ketat ni. Kenapa tak ketat? Nampak cantik dah ni, tapi tak ketat pula. Eh, boleh burst ni. Cuba pasang ni, dah ketat ketat. Sepatutnya ketat lah sebab ni ada banyak. Oh, ketat. Eh, tak ketat juga. Dia sebab dia high. Dia tengok loose. High. Tak ketat juga. Aduh, tak, tak boleh lah ni. Tak boleh pakai. So kalau saya nak jadikan dia ketat sesuainya, kalau saya pakai apa ni, kalau pakai five, agak-agak ketat. Kalau saya pakai 5, ini tak ketat ni. Kalau saya pakai ini 560 pun tak ketat sangat. Tapi oh ni pun tak ketat juga. Tak tahulah kalau flat yang satu lagi tadi. Mana flat tadi ya? Flat night lens tadi. Kalau kita tengok flat night lens ni sama juga tak ketat lah. Kalau layer ni memang tak ketat. Tak tahulah, tak ketat eh. Kalau yang ni 460 pun tak ketat juga. Rasanya layer ni lah yang tak ketat. I don't know lah, sepatutnya ketat lah. Kenapa tak ketat? Layer attack ni ada kelemahan jugalah dia. So dia ada kelemahan. Kalau saya guna ni, ini ialah 460 sama eh. Pun sama tak ketat pun. Tak ketat pun ya. Loose. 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 Sekali sentak tu sebus lah. Ataupun 3.
3. Ini 380 tinggi jugalah. So tu cuba tengok. Attack ni pakai rendah lah sepatutnya. Tetap tak. Oh, this one baru dia rasa ketat. This one baru dia rasa ketat. Nah. Ha, ni baru dia rasa ketat. Tapi itulah ini. Tak tahu lah apa cerita lah. Ini 3 ni. Ketat ni. Yang ni sayang lah. Ni 3, 6. Sama lah ni tadi. Ini 3. Ini pun 3. Tapi kenapa dia tak ketat? Ini pun 3. Masuk sini. Masuk sini. Lose. Pelik lah. 3, 80. Ni 3, 80. Sama. 1, 2, 3. Sama. Tapi kenapa yang ni ketat lagi eh? Masuk sini pun ni ketat lah. Tak faham lah. Kadang tak faham. Tak apa, apa-apa pun. Jom kita assemble dan kita ambil berat. Full weight dia 45. Not bad. Oh dia tahan. Okay, thank you for watching. Kita cuba kita cuba launching dulu. Okay, kita cuba launching lah. Tapi ni flat memang kita test je lah. Tak payah nak pasti sangat. Test battle bola betul. Dia jadi macam ni eh. Sebab dalam tu dia spinning. Dia tak ketat. Dia jadi macam ni. Ini kan kalau dia kena lompat kan, lompat jatuh. Yang ni pun terjatuh sekali. Faham. Tapi tak ketat. Yang ini dia spinning, free spin. Bila free spin dia macam stamina pula. Boleh tu. Kan. I don't know lah. Okay lah. Itu dia review kita hari ini. Thank you for watching.